Yang kedua tadi soalan tentang menyimpan barang-barang. Memang salah satu kaedah rawatan saya ini, kalau seorang itu sakit dan sakitnya susah nak hilang, kadang-kadang salah satu sebab dia sakit ialah kerana dia tersimpan barang-barang yang ada unsur-unsur jin atau setan. Ini memang boleh katakan selalu kita temuinya. Ya. Saya nak nak terangkanlah ya, yang macam tak menusabah. Mufti Negeri Sembilan. Masa itu dia masih hidup. Eh? Almarhum Datuk Ahmad Murtadah Haji Ahmad. Eh? Dia telefon saya pada satu pagi. Doktor, tolong obatkan cucu saya. Apa sakitnya Datuk? Dia menangis saja. Siang malam menangis. Dia tidur baru berhenti. Saya dah biasa kan. Tanya, tanya Datuk, Datuk, anak Datuk ni ada kat keluar negeri ke mana-mana? Datuk ni jawab, dia kata setahu saya dia ada ke Sabah. Ada tugas kena. Kalau pergi Sabah mungkin dia ada beli macam-macam barang. Karena di sana ada barang-barang yang tak ada di sini. Misalnya tikar. Tikar yang dianyam daripada kayu tu ya. Kali Datuk ni tanya anak lelaki dia, betul ada beli tikar tu. Kata saya kalau anu bakar dia ya, cuba tikar ni. Tikar tu dibakar tuan-tuan. Cucu Datuk ni tak menangis lagi. Jadi tu kan barang-barang yang dibeli yang disimpan yang tak disangka ini berlaku ya ada satu pasangan dari Kedah datang pusat rawatan saya dia ceritakan bulan 12 cuti sekolah panjang Karena duduk dulu cikgu dia pergilah ke rumah anak dia di Kuala Lumpur bila balik sampai di tebing sungai apa ni RNR tebing sungai Perak dia beli apa tudung saji hiasan untuk dinding cantik tapi bila dia bawa balik tudung saji ini disangkutkan kat dinding suami isteri ni tuan-tuan selalu bergaduh bergaduh yang hebat-hebat akhirnya dia selalu gaduh mereka pun mengkhasabah kenapa kita gaduh selepas balik dari berkerumpuk jadi isteri ingatkan jangan-jangan ni -jangan, tak tudung saji yang kita beli kedua-duanya tuan-tuan Takut dengan tudung saji itu pulangkan balik ke tempat beli. Sesat. Itu macam mana tu? Itu kan berarti tudung saji itu dibuat dijampi supaya orang nampak cantik, supaya orang beli. Nah, jadi masalah. Jadi barang-barang simpanan memang memang yang dianggap ada apa khasiatnya termasuklah batu cincin dan macam-macam lagi. Yang tak kita sangka tadi lah ya, Quran kecil, cebisan kaabah ini macam-macam cerita. -macam yang senangnya tuan-tuan jangan ada simpan barang-barang ini. Bakar. Kemudian barang-barang yang disimpan ini termasuklah barang-barang yang kita warisi dari mak bapak, saudara sok nenek. Ini pun banyak berlaku. Ya. Terutamanya apa dia? Senjata. Keris, pedang, badik, pisau, parang, tajak, cangkul ataupun apa ni pinggan mangkuk Sehingga Quran pun. Tuan-tuan jangan terperanjat ya. Quran. Ada seorang ibu dia sakit saja. Kita obatkan. Obatkan sembuh seminggu sakit lagi. Obatkan sembuh seminggu. Akhirnya apa? Quran yang dibaca itu adalah Quran yang dibaca oleh arwah mak dia. Mak dia itu mungkin berhantu ya. Jadi Quran ini akhirnya dibakar baru baru selesai. Jangan terperanjat ya. Sebab itu Selalunya saya nasihatkan kalau mak bapak meninggal, jangan berebut-rebut barang-barang peninggalan mak bapak. Tapi biasanya berebut-rebut. Jadi barang-barang yang disimpan tuan-tuan, ini mestilah kita awas. Memang kita tak tahu. Nanti kalau perawat-perawat itu yang teliti nanti dapat jugalah mencakar rahsia tersebut.